Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak-awak kita, tapi kita sedari awak kita yang si Ozan ni kita punya developer bagi game CPN dah telah update orang kata tiba-tiba mengejut lah. Biasa kalau untuk yang sebelum ni dia nak update untuk Vampire kan makan masa yang lama, tapi untuk yang update yang terbaru ni cepat sangat awak kita. Dalam saya rasa dalam satu bulan ataupun dalam beberapa minggu je lah awak kita, ataupun silap lah saya tak tahu, tapi memang macam sekejap sangat awita. Sebab biasa kalau kita tunggu update yang terbaru makan bulan kot awita, makan 3 bulan 2 bulan, tapi kali ni cepat sangat awita. Dan saya dapat tahu daripada awak begitu yang mengenai dia cakap Rindu, kita ada 3 buah kereta iaitu Volkswagen, lepas tu Volkswagen Golf, lepas tu kita punya GTR R32, akhirnya F1 awita. Yang sekarang ni variannya F1 awita. Jadi saya dah dapat pinjam satu ekor beta awita daripada awak-awak kita. God, thank you lah yang bagi pinjam ekor ni awita. So, untuk ekor ni saya tengok dia punya duit pun dah banyak, dia punya coin pun dah banyak awita. Saya just pinjam untuk buat review pasal yang beta punya lah. Yang real kita tunggu ekor Rindu Kazi yang real punya awita. Kalau awita tak cari, kita tengok ID lah. Dari sini pun kita dah tahu dia punya expert ni, tengok tu. Dia punya mic pun 9 jam. Oi, tapi dia punya ni hidup lah Wita. Dia punya achievement okey lah. Okey, by the way okey. So, jap wow, ni lah kita nak nantikan. Sebab sekarang ni dah mudah dah untuk pilih kereta Wita. Lepas tu ada di antara kita yang kata ni tahu kereta baru lah Wita, iaitu R32 lah Wita. Wow. Ni ada awak kita yang kata yang di tempat pilih garas ni kita boleh fabrikkan kereta. Contoh kita tekan yang bintang ni awak kita. Lepas tu yang siren. Ui, siap ada siren ni bagi eh. Thank you. Yang pakor ni untuk apa? Sekejap, saya tak berani untuk kereta baru. Sabar dulu, saya nak terang kereta ni. Okay, dekat on the setting will be complete. Oh, dia boleh jual macam tu je. Dia macam delete je lah. Jadi mana ni tak ada kereta tu awak kita. Jadi saya tak berani nak buat sebab ni ekor orang awak kita. Jadi oh, R32 kita ada. Okay. Oh, bila kita masukkan bintang dia ada dalam ni lah. Okay, sekejap saya masuk ni. Oh, tak ada lah dalam Februari. Okay, okay, okay. Wow, ni lah keretanya. So kita tengok dia punya upgrade awak kita. Hui. Okay, dia ada spoiler. Oh, tapi body kit tak ada lah awak kita. Okay. Wow, sedapnya saya belanja ni ekor orang ni Rindu. Tak apa, duit dia banyak. Okay, kita agak lagi. Agak lagi, agak lagi. Agak-agaklah dia punya owner tak marah. Sebab saya dah minta izin dah. Sebab saya punya ekor tak boleh nak masuk beta. Saya pun tak tahu kenapa awak kita. Dari dulu lagi. Sebab kesilapan saya tak join awal-awal beta. Kerana saya takut awak kita. Bukan takut kerana apa, kaget tiba-tiba design hilang tu lah. Ha, masalah yang biasa update design hilang tiba-tiba. Sebab baru ni yang update yang terbaru yang Vampire, oh, saya punya wira hilang awak kita design. Kena buat balik. Itulah nasibnya malam. Okey, kita tengok special masih sama, COG masih sama. Okey, gearbox pun dia masih sama awak kita. Okey, dia punya ni ring-ring. Okey, ring pun masih sama. Okey, tapi saya kereta ni tak ada body kit. Kalau ada body kit lagi backing rasa ni. Ni pun masih sama. Okey, okey. So, tak apa, kita nak try dulu kereta ni awak kita. Dan saya tengok yang saya nakal sekali dia punya idea awak kita. Tengok tu ID dia. Race kosong, wing kosong, loss kosong, ID pun kosong awak kita. Okey, tak apa, tak apa. Saya nak tengok single dulu. Okey, single masih sama, tak ada map baru. Okey, untuk levelnya okey, semua berkunci. Tapi dia tunjuk dah 82. Dia main awak kita. Dia macam bug macam tu awak kita. Alamak, ni pun lekat. Okey. Oh, level tak ada yang baru, sama je. So tak apa, sekejap saya nak try dulu kereta ni. Saya nak tengok. Okey. Saya nak tengok dia punya ni lah. Ni tak apa, saya set up, saya jahat upgrade je. Yang paling kita nak wawarkan iaitu si F1 lah awak kita. Tapi relax lah dulu. Ni baru saya masuk aircon baru ni awak kita. Okey, padam. AWD aero. Okey. So awak kita jangan salah faham tau. Jangan bagi tahu yang Rindu dah update, Rindu update. Belum, saya tak update ni. Ni aircon orang awak kita. Ya, saya punya. Ui, dia punya ni cantik lah awak kita. Dia punya meta dah cantik awak kita. Okey awak kita, yang saya dapat tahu yang kita punya updatean ada telefon pasal taksi awak kita, tak silap. Mari kita tengok. Okey, di sini taksi. Oh, okey. Jadi kita boleh pilih ha. Oh, dia buat macam GTA punya. Oh, location siap eh. Ui, mantap. Asia. Ui, oh ni apa pula tanda ni? Ni untuk apa? Sekejap saya cuba tekan. Oh, ni ada something ni.
Uish, asnya. Wih, gempak lah waiter. Makin senang lah. Mana ni dia ada. Oh, wow, wakbar. Ada accident. Dia ada macam location yang macam GTA punya waiter. Wow. Jadi kalau kita pergi dekat destinasi tu mungkin dah tutup lah. Tapi only place lah juga kita ni waiter. Uish, padu coy. Okay, ha, bila dah sampai lokasi dah tak ada waiter. Oh, okay, okay. So, untuk kereta ni nice lah juga waiter. Saya nak tengok apa lagi fitur yang terbaru. Okay, kamera. Orang kata ada kamera yang terbaru waiter. Kamera macam mana nak tengok? Oh, ni tu. Okay. Oi, lagi senang lah kalau macam tu. Wih. Okay, okay. Apa lagi yang baru kan? Sebab saya akan buat balik untuk video update terbaru ni waiter. Sebab saya punya yang ekor reboot. Sedap kita buat update ni ekor orang waiter. Saya pun tak berapa sedap sangat nak belanjakan ekor orang ni waiter. Takut nanti dia tanya, wih, banyaknya rindu belanja lah macam tu. Okay. By the way, nice. So tak apa, sebab sekarang ni saya ada janji dengan work-work kita. Saya nak tengok untuk online pula macam mana. Untuk driver ada tak yang baru? Okay, tak ada. Sebab saya pun tak dapat info pasal driver. Yang saya dapat info, dia kata body kit lah duk baru. Tapi saya tengok daripada segi dekat dia punya garage, dia tak banyak kereta sangat waiter. Orang kata body kit untuk Hilux. Hilux ni ada body kit yang baru. Sekejap kita try tengok. Okay, kejap. Okay. Oh, ya, yes, sungguh waiter. Oh, backend coy. Wih, backendnya. Wih, banyak juga yang baru. Wih, padu, padu, padu. Tapi saya tak boleh erik sangat. Saya kena pakai kereta yang ni, ah, yang F1 ni, waiter. Yang F1 ni, tak silap saya, harga dia dekat hampir RM50 ya, waiter, nak dapatkan, waiter. Saya tak tahu lah, saya boleh beli tak nanti. Tengok lah, saya rasa saya akan beli lah sebab ni ekor orang. Okay, kita masuk ke Fabric. Okay, dia punya upgrade macam mana? Oh, dia punya 700 HP, 1000, wow, 15,000 6,000 tok, inner dia 12,000. Wow, boleh tak, ha? Dia bok. Oi, baru saya perasan kita tak ada duit, waiter. Okay. Oi, mantap lah, sekejap, kita dah, oh, malah kalau saya tekan ring, saya takut, sekejap, tekan. Oh, ring tak boleh tukar, waiter, ring tak boleh tukar. Saya ingatkan dia tukar tadi, okay, okay, okay. Tak ada apa-apa yang berubah tak. Okey, cantik ring dia waiter. Bunyi pun woi, padu coy. Jadi kita test dalam route online waiter. Sebab saya takut nanti awak-awak kita tunggu lama sangat. Sebab saya ada janji dengan awak-awak kita ni. Okey. Apa, jangan risau. Untuk yang ringnya punya nanti saya akan buat satu lagi video waiter. Untuk updatean sama juga. Okey, kita try F1 kita. Saya nak try dekat racing ni. Sebab tengok dekat updatean terbaru dibuat review. Okey, ada dah ni buka kan. Ui, jak-jak nama rindu tak letak kan. Nanti satu hal pula jadi isu. Okay, rindu kasih. Letak je lah. Okay, ui, apa benda ni? Apa benda ni, waiter? Ui, apa, kenapa bahasa dia macam tu, waiter? Okay. Okay, dah. So, jom. Oh, 170 orang je. Orang Malaysia yang masuk beta eh. Okay, tajuk 171 termasuk saya tu. Okey, awak kita, jadi kita dah masuk darung. Awak kita, saya adalah betul sebab saya dah minta ID. Sebab saya tak tahu macam mana orang nak add saya. Sebelum tu saya nak tutup dulu sebab ni ekor orang. Saya nak tutup dulu saya punya ni. Sebab saya takut ni lah. Nanti ada orang add pula lah, mengganggu dia lah. Ingat ni bukan yang saya punya tau. Okey, kita buat saya daripada dia ni. Kita buat hi. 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 Sabar, sabar, sabar. Sabar. Okey, pakai sesa. Mana dia punya ni lah, bateri, bateri. Bateri, saya punya bateri ni penting. Okay, oh, ni bateri safe. Okay, grafik ni tak payah, show mirror je lah, show mirror. Okay, analog, arrow. Okay, semua dah. So, jom. Hai, Rindu. Hai. Hai. Ui. Ui. Dia punya tu. Memang pakai FWD dia. Sebab saya tengok macam tanya depan juga ni. Jajak on the way, on the way. Oi. Tak apa, ada wawa kita. Cik, teruknya awak kita, kata ni awak kita. Dia punya tu bukan track dia kan tau. Oi, ramai yang lepak ada F1 lah. Oi, patu coy. Oi, gila-gila. Ada jak, why they using only this time. Gila-gila. Dengar tak? Dengar tak? Oh, sikit, Rindu. Jat. Dengar tak?
Hello. Oh, jap. Saya terang keluar masuk balik. Okey, waiter. Saya terpaksa keluar dulu, waiter. Sebab saya punya suara tiba-tiba tak dengar. Sebab kita kan baru masuk ekor baru. Baru kita pun baru pinjam ni. Dia punya ekor. Jadi, jap. Mana satu lagi yang terbaru? Ni tu, waiter. Tak silap saya. Orang kata Volkswagen Golf. MK2 rasa nama dia, waiter. Okey, saya nak tengok dia punya body kit dulu. Oh, dia tak ada body kit lah. Sayang tu. Okay, ni boleh pergi berapa? 400. Okay, kita belanjakan. Belanja. Tapi F1 tadi, weh, geram tu lah kita. Dia punya tu, apa benda, dia punya tayar tu macam tayar buang je. Saya tak berhati, saya nak pakai lagi F1. Tapi saya nak tunggu awal kita buka dulu balik rumah kita. Sebab tadi, dia punya tu F1, dia punya suara tak dengar. Awal-awal kita tak dengar saya cakap. Jadi susah sikit lah kita nak berborak. Jadi saya keluar balik game. Saya masuk balik. Ni pun tunggu dia orang ni. Okey, awal kita utus sekarang ni. Kita tengok dekat garaj kita punya lobby. Kesekinya kalau saya tekan new car, apa jadi? Oh, dia punya selection pun dah cantik ni. Oh, sekarang ni dah boleh dapat free hand wash and get free. Ui. Oi. Ya betul, banyak. Oh, dia tak banyak lah. Sampai sini je kereta kita boleh dapat free secara percuma, awal kita. Okey, dah sini pula dia ada macam list premium, kereta daripada Eropah, Jepun. Oh, USA. Sedan, sport car, off-road. Okey, kalau USA kita nak tengok sport car. Okey, tak ada, ada off-road. Oh, USA tak ada off-road. Sedan, oh ada. Okey, kalau Jepang ada off-road. Tak ada gak. Eropah je ada off-road. Mantap, waiter. Ni untuk premium ya. Memang tak ada untuk USA. Okey. Ha, baru ada waiter. Sebab dia premium ni kena bertopak, tak silap saya. Ha, betul lah. Apa banyak kereta dia tak ada ni, waiter. Okay, by the way kita tunggu dulu awal kita buka room ni. Lama juga dia nak buka room ni kita. Sebab ke server makin down kita. Orang pun tak ramai mana. Saya nak buat event pun susah kita. Sebab ada sekejap yang update, ada yang sekejap yang tak update. Jadi susah sikit lah. Ni pun dia tak buka-buka lagi dia punya room. Saya nak bagi ID saya kosong je kita. Ada kita yang tanya, Rino nak ID. Macam mana nak bagi ID? ID dia kosong. Tengok tu. ID dia kosong je. Bila kau orang tulis kosong, contoh saya tulis. Okey. Saya tunjuk kosong. Invalid ID. Macam mana dia buat dapat invalid ID? Woi, gampak coy. Tak sangka lah. Aduh, saya kena masuk room awak-awak kita dulu eh. Saya dah test dah ikon dia ni oi dia. Cuma saya tak beli-beli dia. Saya jah orang kata benda. Callback luar tengok-tengok. Sebab dia kata Rindu, saya punya aircon ni lain sikit daripada yang lain Rindu. Macam tu saya kata lain macam mana. Rindu tengok ID tu lain sikit. Macam tu lah dia cakap. Okay, saya tak apa lah. Jadi sekejap lah dulu awal kita tunggu dulu awal. Sebab saya nak test dalam mood online lah macam mana untuk update time ni. Okay, awal kita sekarang ni baru boleh masuk ID seorang lagi. Sebab ID yang Milo dia ada masalah sikit waiter. Saya tak tahu dia punya player 126, saya punya player 160. Jadi saya takut dia termasuk aircon lain waiter. Saya tak tahu sebab dia kalau nak tengok kita punya aircon sama tak, kita just tengok daripada segi orang online waiter. Waalaikumsalam. Ni kita, saya ambil ID online. Dah saya ada hantar dekat group. Okay, Rindu. Ni bukan ekor saya. Ni bukan ekor saya. Ramai eh. Yang tu saya takut waiter. Sebab saya memang tak boleh. Hello. Assalamualaikum. Dengar tak? Dengar. Ni bukan ekor saya tau. Saya nak add. Jadi saya pinjam ekor orang je ni. Okay. Ekor saya kan tak boleh join beta. Jadi saya pinjam dulu untuk buat review. Meh, kita pergi kat track nak ah. Jom. Okey, apa kita? Biarlah ramai mana pun saya tak kisah. Jadi saya nak try masuk dekat track mana eh. Baik, sini ah. Silap saya tengok dalam video tu orang buat review pasal update terbaru kita. Masa tu belum release lagi lah. Jadi sebelum tu saya nak tanda dulu. Okey, jom. Okey, untuk taxi nanti saya akan orang kata buat untuk video terbaru. Oh, tengok tu. Dia punya tayar lah. Kenapa jadi macam tu? Wih, ada saya ni. Kita terang. Badu cok.
bunyi dia padu. Kita memang iPhone betul. Ui, laju. Kereta satu laju sangat. Oh, oh ingat laju tadi. Oh, dia main teleport. Dia orang dah pandai kan main teleport. Saya aja sebelum ni. Saya saja nak jalan. Oh, oh. Padu cok. Sedap. Okey, Milo dah boleh join yang kita buat. Alhamdulillah, menuju kok. Track, track, track. Track, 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 track. Uish, padu coy. Sebab dia punya inner tu kelang hangat weh dia. Saya nak tanya terang masuk lah dekat track. Kita nak test. Oh, ya ke? Oh, ya ke? Oh, F1 masuk. Mu. Okey, okey, okey. Dapat. Okey, dapat. Metrek. Dapat. Saya tak tahu sebab ni ekor dah bukan ekor saya. Patut ada yang awak kita tanya, Rindu, macam mana kita nak tahu kita punya ekor masuk mu ke tak? Dia yang tanya soalan macam tu. Okey, kalau awak kita nak tahu kita punya nak tahu masuk mu ke tak. Okey, dari segi kita boleh tengok masa contoh korang join event saya. Okey. Bila awak kita nak masuk tengok saya tak online tu satu cari kita nak tahu kita masuk mu tak. Yang kedua, awak kita boleh check untuk kena pasti yang ekor awak kita ni masuk mu ataupun termasuk server lain. Okey. Yang kedua, awak kita check player online. Contoh player online saya 160, player online korang 120 lebih. Mana ni ada antara salah seorang masuk ekor blacklist mana ni. Tu je lah cara nak tahu mu. Tapi bila awal kita tanya Rindu, macam mana nak balikkan ekor mu kepada ekor asal? Tu saya memang tak boleh nak jawab kita sebab ramai yang terjadi. Tapi yang saya tahunya awal kita cakap alhamdulillah dah ada berjaya dah keluar ekor mu. Saya just jual-jual kereta geling macam tu je. Dia orang cakap macam tu. Jadi saya pun kata, tapi ada yang saya bagi cadangan jual kereta geling semua tu tak jadi kita. Jadi tak tahu lah mana satu yang betul kita. Sebab kalau nak cara nak masuk ekor muk senang je kita. Beli je kereta pelik-pelik, lepas tu buat pelik-pelik tu masuk ekor muk. Tapi kalau nak keluar daripada ekor muk memang susah kita. Okay, saya nak pergi track dulu. Saya nak test kan sebab dalam video orang duk test sangat kita. Itulah. Apa lagi yang soalan dari yang awak kita tanya? Saya lupa, saya ingat komen untuk yang teleport punya tu. Ada banyak juga. Ada yang cara, ada yang tanya juga, bang, ajar cara buat duit. Tu sabar dulu awak kita. Saya dah susun dah plan. Sebab sekarang ni kita bertemu dengan update terbaru awak kita. Jadi saya punya plan dah hancur. Mana ni kena susun balik plan. Jadi saya kena fokus yang update tak. Orang kata yang orang duk famous, duk viral-viral sangat macam tu awak kita. Jadi kita dah sampai dah di F1. Tapi saya suka dia punya ni. Wih, saya nak tanya F1 ni boleh ada berupan tak? Kita try. Tak try tak tahu. Rindu 32 awak. Sabar. Ni bukan ekor saya. Ekor saya pinjam je ni. Hai. Tengok orang kata bukan apa, bukan saya minta ke apa. Tengok tu ada yang dah nak bagi macam Miro. Rindu R32 awak dia orang dah nak bagi dekat saya. Lepas tu ada yang dia orang menganjingkan saya. Alah, boleh lah kereta sponsor. Masalahnya saya tak minta pun kereta. Dia orang bagi. So terima kasih sangat. Saya bersyukur sangat kepada awak kita yang bagi sponsor. Sabarlah, tunggu yang lain dulu. Saya gitu lah, benda orang bagi kita terima. Lepas tu bila dia minta tolong ke apa, kita bantu lah. Macam tu lah, sama-sama tolong macam tu. Tapi kena tengok keadaan. Kalau macam dia macam awak kita contoh, dia bagi kereta saya F1 contoh. Lepas tu dia nak kereta design yang ada dalam tu yang bekas orang bagi. Waktu minta maaf, saya memang tak boleh bagi sebab tu bekas orang bagi. Takkan saya nak bagi korang lah yang kita. Orang amanahkan kita untuk pegang kereta tu, untuk jaga, untuk pakai, bukan untuk beri korang. Macam tu lah. Bila korang bayar, korang sebagai pihak owner yang bagi kereta tu, lepas tu tanya Rindu, mana kereta F1 yang saya bagi kat Rindu? Minta maaf, saya dah jual. Apa perasaan? Macam tu lah. Gitulah contoh. Tapi F1 tak boleh tutup je.
Eh, F1 tak boleh tutup enjin ah. Ah, parki Milo. Ah, Milo duduk tengah-tengah. Kita race nanti. Kita main santai je ni. Saya nak tengok untuk yang tu. Aduh. Okay, untuk yang ni tak ada yang baru sangat. Tapi untuk teksi ni okey lah. Dia ada panggilan teksi. Sebab sekarang ni kita kan ada achievement yang teksi punya kita. Jadi lebih mudah kita. Macam tu. Milo, mari lah join sekali race. Okay, awak kita dah susun dah. Ferrari ada buat beberapa jam kita sebab tak ramai dia punya orang kata ekos utama kita. Aduh, nak sampai dah ni. Aduh, mana-mana. Okey, jap. Tunggu seorang lagi. Saya terpaksa main komen-komen ni awak kita sebab kena main cek-cek sebab oleh kerana tak suara awak kita ni tak dengar saya. Nanti saya check balik sebab ni ekor. Dah kita kalau ekor saya tak komplain sebab ekor saya tu dia ambil tak ada kita masuk kat telefon lain ke tak ada kita. Jadi masalah pasal suara tu tak ada lah, tak jadi. Okay, ready. 5 lap ya. Kita test dulu. 1 2 3 go. Wey, lemak ya Ferrari. Wey. Okey. Wey, bayi Ferrari. Tayar buah. Eh, tubuhnya. Kenapa jadi macam ni Ferrari? Okey. Kenapa jadi macam tu waiter? Allahu akbar. Saya tak sangka Ferrari jadi sepertinya waiter. Saya tak berani nak buat laju-laju. Saya buat macam ni lah. Okay, buat. Oh, tadi dia entah terlalu laju tu. Dia dari tayar buang waiter. Oi, macam susah lah pula pakai macam ni. Tidak apa-apa. Ni baru satu lap. Saya tak kisah pun saya menang tak waiter. Sebab saya tak rasa. Sebab Ferrari ni orang kata dah susah sikit kontrol dia. Okay, kejar Rindu, kejar. Oi, ni belum buat F1. Uish, dah nak masuk 2 lap. Uish. Wuih, api terbabas. Uish, terbabas. Okay. Kejar Rindu, tak apa. F1 ni, boss. Ada yang tercidur, ada yang tercidur. Wih, F1 semua lah kita kontrol dia. Wih, biar betul dah 5 lap. Laju benda kereta dia. Wuih, sedap lah pun. Wih, syok wih. Oh, saya pusing siapa habis lah kereta. Saya pusing. Eh, saya rasa nak main jahat lah kereta. Kejap. Saya nak main jahat. Oh, saya rasa nak main jahat. Syok weh, main F1. Si. Syok. Wih, padu lah. Dah cerita pasal update, dah jadi syok sangat weh tu bila kita main F1 ni. Saya dah berapa lag pun saya tak tahu, tapi saya nak main pusing-pusing je. Wih, memang dia punya kontrol sedap kita untuk track ni kita, tapi kita banyak accident juga ah. Saya nak merasa dulu. Ni dah dua lebih dah ni. Okey, ha, okey. Ah, dia macam ni. Dia jangan langgar bump merah tu. Oh, terbabah. Oh. Teruskan lagi. Dia tayar dia akan jadi buang kita sekiranya kalau masa nak ni jangan press kuat lagi. Ah, layan dulu. Okey, layan dulu. Saya nak buat training ni. Sebab nanti kita akan ada event waiter. Oh, dia terlanggar tepi tu. Jadi tak syok lah. Oh, macam tu cantik jadi. Saya tak baca docek ni waiter. Sebab saya tengok nak test ni Ferrari ni.
sebab tengok dalam video dengan review. Oh, tercidur. Okeylah, weh, dah tercidur dah. Dah tercidur. Tapi tak best lah sebab saya tak boleh bawa dengan awak-awak kita. So, okeylah awak-awak kita. Weh, untuk video The Game Car Parking Multiplayer bagi updatean terbaru awak kita memang padu bagi saya. Weh. Ramai tu yang depan sana tu. Memang padu awak kita. So, saya rasa dah tak ada apa dah. Kalau nanti awak kita just nak tanya pasal apa lagi untuk update terbaru, bolehlah komen. Sebab update terbaru dia ada body kit. Tapi nak review pasal body kit pun si owner ni tak ada kereta banyak sangat awak kita. Jadi kita pun macam tu lah. Ui, comel Ferrari dia awak kita. Jadi tak boleh nak review banyak sangat awak kita. Jadi untuk sekarang ni kita review just kereta baru. Lepas tu telefon bagi teksi. Rasanya tak ada dah awak kita. Tengok suara dia orang pun saya dengar sendu awak itu. Jadi terima kasihlah kepada telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video kali ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.